الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأتباعه أجمعين وبعض قال شيخ مصنف رحمه الله تعالى ونفنا به وبعلومه في الدار berpindah ia daripada Madinah kemudian daripada melihat akan beberapa bid'ah yang dilakukan di Madinah itu pada sangkanya di sambungan kita ni nak bicara mengenai sedikit sejarah Muhammad bin Abdul Wahab ni yang asalnya dia duduk di Madinah dia nak hijrah daripada Madinah tu kerana dia melihat di Madinah ni ada banyak benda bidah ah yang dilakukan di bid'ah ah ni pada sangka dia yang inilah banyak golongan-golongan yang menyokong pandangan wahabiah, wahabiah ni yang menganggap Muhammad bin Abdul Wahab ni sebagai uh, pembenteras bidah ah. inilah pasal bidah ah mengikut pada sangkaan Muhammad bin Abdul Wahab tapi sedangkan benda tu tak bidah ah. satu sampai dia ni dianggap di kalangan orang yang Uh, pengagum dia yang mengagumi dia menganggap dia ni sebagai mujaddid mujtahid dia ni uh, orang yang membedras benda bedaah benda syirik benda kufur ayat dia macam tulah kan satu uh, mereka ni uh, apa bahasa tadi mengagumi Muhammad bin Abdul Wahab. dikatakan sebagai tokoh ulama besar sedangkan ayah dia Tuk-tuk guru dia, abang dia a uh, bagi tahzir dah supaya berhati-hati dengan dia pasal dia ni ada tergeliat faham dalam bab syariah ni. Yang benda tu dia kata bidah, ah, dia kata syirik, dia kata kufur tapi perkara tu taklah sebenarnya syirik kufur ataupun bidah ah dalam syarak. Jadi sampai tahap dia tak mau duduk di Madinah, dia tinggal Madinah. a uh, antaranya kata dia yang ini pada dia adalah uh, adalah bidah. Ah seperti ziarah kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga ziarah kubur sahabat sama telah pula kata dia apatah lagi beradab kepada kubur tak beradab kepada kiblat berdoa pun menghadap kubur tak menghadap kiblat ha, pada dia tu syirik besar lah. dan juga mendengar orang berkata ya Rasulullah ya Nabi ya Allah ya Nur Allah panggil nama Rasulullah maka kesemuanya ini adalah syirik di sisinya ha, itu yang berhati-hati syirik di sisi dia hmm. satu orang yang mengkagum dia yang ikut cara dia dia akan mensyirikkan jugalah pada siapa-siapa uh, tuntut siapa -siapa, guru, ulama bahkan orang awam mana yang pergi buat perbuatan macam mana pahaman yang di sisi Muhammad Abdul Wahab ni syirik ada yang pun faham syirik jugalah uh, tu yang bila kita pergi ziarah kubur dia kata kubur riun itu lah. bila kita buang baca pal dia kata capal riun itu macam dia kita buat tahlil ni bida'ah ni syirik sambut maulid rasul ni syirik siapa macam mana nabi isa Dianggap sebagai anak tuhan kata dia ni nabi muhammad pun dia anggap macam anak <tuh> tuhan sambut hari kelahiran dia ada punya cara faham tu tergeliat gitu bahasa tergeliat dia sana tergeliat kepala otak bahasa ya, mudahlah lah ya. ia pun beradablah kepada beberapa negeri Ainiyah Basrah jadi pergi ke Basrah Kufah Basrah ni ke Iraq lah. uh, Basrah dan Iraq ha. Maka kesemua orang-orang negeri itu Menolak akan patuanya <guluh> Orang negeri itu pun Tolak patuanya Maka akhirnya masuk ia ke negeri Syarqi uh, Masyarik Maka mengikut akan dia Dan menolong akan dia oleh Raja negeri uh, di Raja Negeri di Rakyat Muhammad Ibn Mas'ud kerana raja itu tujuannya Tidak. nak ha? negeri oh negeri Dar'iyah oh negeri Dar'iyah Muhammad bin Mas'ud Muhammad bin Mas'ud kerana raja itu tujuannya nak memajukan negerinya dan payah guru-guru dan payah guru-guru jadi guru tak ada nak majukan negeri lepas tu tengok kawan ni macam ada tanjak guru sikit ambil terus lah jadi tok guru ha, hati hatilah lah situ ha, hmm. zaman ni banyak orang yang cari tok guru susah nak pergi jumpa pondok di masjid di surau buka-buka youtube jumpa tok guru macam telan terus lah ha, tu punca hmm dia untuk guru Facebook ramai ya untuk guru apa YouTube ramai dan ramai pengikut YouTube uh, Facebook jenis golongan-golongan macam ni dia orang pun yang dominasi kan YouTube dengan Facebook bukan tak ada yang betul-betul di atas jalan yang benar tapi didominasi dengan oleh golongan-golongan macam ni pasal macam ni eh isu macam ni eh? dan tak ada tok guru orang kata tak ada akal tak ada rotan aku pun guna, ambil je lah janji ustaz. Bunyi mufti lah, ada doktor pula. Okey lah, maulana ke apa ke. Uh, Berebut-rebut dia man. Padahal otak tergeliat. Sikit kita guna bahasa gitulah. Maka pihak Muhammad bin Abdul Wahab pun sangat-sangatlah mujur. Ia akan kerana sebelum daripada itu, ianya masuk negeri itu, negeri ini pun ditolakkan dia yang sebelum ni ditolak dia tengok ada negeri yang terima dia macam mana pun Johor eh? Lah. masuk negeri sembilan tak boleh masuk Johor tak boleh ni Malaysia lah contoh kan <kodohan> masuk Pahang tak boleh masuk Tengganu tak boleh <kodohan> pergi pasti berdengar boleh oh hujur eh? Lah. kan <kodohan> ha, tu saya guna bahasa negeri terbuang tu jadi Muhammad bin Maudah pun negeri terbuang jugalah ditolakkan dia dengan sehampir-hampir kena bunuh ha, tu. sampai tahap hampir-hampir dibunuh ha. pasal apa? ajar sesat gila punya sampai ada ulama' fatwa orang boleh bunuh dia ni pasal sesat menyesat kan dah lah dia sesat menyesatkan orang maka tak kala berhimpun Muhammad bin Abdul Wahab dengan Muhammad bin Mas'ud Muhammad bin Mas'ud tu raja tempat disebut negeri Darayah tadi. Uh, kuatlah putarannya oh <laughs> bahasa dia pakai <laughs> kuat putar <putornya. laughs> bunyi perak lagi sedap bunyi bahasa ni <laughs> kuat putarnya putar beliknya dan bersatulah agama wahabi dengan kekuasaan Saudi oh sedap bahasa dia hmm tu yang Bani Sa'ud, Bani Sa'ud ni, ni lah Muhammad bin Sa'ud ni. Satu faham Raja Sa'ud, pasal dia nak majukan negeri dia uh, kawan pula dengan wahabi baik maka berjalan ia me memajukan uh, memajukan jalanan Ibn Taymiyah jadi Ibn Taymiyah pun lama dah ke okay, dah ulama-ulama kita tahzir tentang Ibn Taymiyah dan pendapat-pendapat dia uh, dan pendapat dia tengok dengan Muhammad bin Muhammad Muhammad bin Wahab ni sejalan Dariyah tu eh? oh ada tulis dia ada orang google dia lah dekat Riyadh. dia negeri Dariyah ni eh, ha. dia negeri daripada apa, negeri Arab Saudi tu dekat dengan Riyadh. dan lebih-lebih lagi Uh, tambahkan seperti sebutkan dalam risalah saudaranya aswaiqu al ilahiyah ni yang dikarang oleh Sulaiman bin Abdul Wahab ni dengan panjang lebar lihatlah di sana kena baca pula saya ada kitab ni tapi masa nak menengok dia tu ada suruh pergi kita tengok kitab tu dan adalah Muhammad bin Abdul Wahab itu awal orang yang mengkufurkan umat Islam dari tahun 600 tahun daripada tahun 600 Hijriah sampailah ke belakang ni dia lah antara orang yang mengkapi kan, umat Islam kapi mana amalan-amalan yang dibuat tu dikapi kan tawasul buat maulid rasul ziarah kubur doa menghadap kubur pada dia semua syirik tu buat tahlil semua tu bida'ah tu Maka menurut akan dia oleh manusia-manusia yang banyak ha. Jadi kalau manusia yang banyak ikut dia seorang ni Tak dikira sebagai Asawadul Azam ha, tu pun jagalah Saya kadang-kadang orang guna hujah tu Mana yang pula tak ramai kata dia ni al Arab Saudi pun ramai Ramai kata dia pengikut-pengikut sunnah seluruh perusuk dunia Ramai kata dia uh. Dia kata tak kira hujah itu kira ramai Yahudi yang berseorani, ramai lagi pada mereka. Ya. Bukan menyentuh itibar dia. Dan Pernama ia akan puak luar-luar yang menurut akan dia itu Muhajirin dan anak negerinya Ansar. Dia namakan puak-puak luar yang menurut akan dia itu muhajirin orang yang tak duduk dalam dalam Mekah ikut dia yang ni muhajirin dan mana duduk dalam negeri dia sokong dia yang ni dinamakan ansar uh dahsyat dia mana ni pakai nama sahabat kan muhajirin ansar tapi kelangkabut baik itu nisbah dia buah nama lah dan yang zahir bahkan dari segi nama dia tak panggil dia wahabiah dia gelarkan dia Muhammad ha, uh, Ahli Sunnah wal Jamaah. Bahkan istilah yang selalu yang di highlight kan ittiba' sunnah. Oh tu. Cuma jemaah dia tak apa. Lah ni bebohlah. Sunnah wal Jamaah Demo dakwa kita Ahli Sunnah wal Jamaah, demo tu Ahli Sunnah wal Jamaah. Kita yang Ahli Sunnah wal Jamaah ni dia keluarkan kita pada Ahli Sunnah wal Jamaah. Ni Jahmiyah ya. Ni Mu'tazilah. Ayat. Oh sedap dia bebo kita. Dia pula jadi Ahli Sunnah wal Jamaah. hmm, yang jadi zaman sekarang ni dia macam MIC dulu dia kata PAS telah mengkapirkan saya <guluh> jadi seolah-olah dia tu Islam PAS tu kapir ha, ada puak tu dulu tu. menteri lah tu menteri kerja raya lama dia jadi kerja, menteri kerja raya lah Malaysia hmm. duduk sungai siput tu dan yang zahir daripada kelakuan Muhammad bin Abdul Wahab itu bahawasanya mendakwa ia akan jadi Nabi melainkan bahawasanya tidak kuasa ia atas menzahirkan mensoreh dengan demikian itu oh, sampai tahap tu ni ya, ni tak simpan kepala kita hmm. sampai tahap tu dan berkata ia bagi pengikut-pengikutnya sesungguhnya aku ini mendatangkan kamu dengan agama yang baru hmm. memang dia bawa agama baru kan? Ha hmm, tu yang panggil dia orang punya istilah pun tajdid, tajdid, tajdid. Semua tajdid, video tajdid, minda tajdid. Ha, huh, akidah tajdid, amal tajdid, semua tajdid, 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 tajdid. Ha uh, bunyi gitu baik kuat sikit kan. Huh. Semuanya baru, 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 baru. Kalau orang nama baru tu lah bidah. Kita kalau ikut ikut semua lama-lama lama-lama lama itulah salaf. <cheese> guna bahasa tu sendiri dan mencerca pada mazhab-mazhab imam memang ni kalau imam-imam mazhab dicerca semua ulama' tak maksum nak ikut ulama' ke nak ikut imam syafi'i ke imam boleh tak sebut nak ikut syafi'i ke nak ikut nabi nampak dicerca ulama' tu dan pada segala perkataan ulama' semua perkataan ulama' ulama' ni bukan maksum ulama' ni pendapat dia ni bercanggah dengan hadis Oh, tu ayat-ayat kita dengar racun dengan dia, dia orang Zeba ni. Bercanggah dengan hadis Nabi, bercanggah dengan Quran. Dia sebutlah ayat Quran yang diambil dengan Zuhir tu. Dan tidak menerima ia. Ya Muhammad bin Wahab ni daripada agama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dah tak ikut tok guru dia, tak ikut ayah dia, tak ikut abang dia. Itu dia ikut siapa? Ikut nafsu. Eh? Tak ikut Rasulullah dah lah. Melainkan Al-Quran dan ta'wil ia akan Quran atas sekira-kira kehendaknya. Dia ikut Quran tapi Quran ni dia ikut kehendak dia. Ha, nah, tu yang dia ikut dan dia nak faham Quran mengikut apa sekehendak dia. Tak ikut apa yang jumhur ulama bagi huraian. ini ini masalah. Ini yang dipanggil Zahiriyah. Buat hanya faham Zahiriyah yang Quran. Pula tu ayat Quran atas sekedar ni dia tak pandang nasih mansuh am mutlak muqayyad mujmal mufassal. Tak pernah dengar dia mau bahas pun bab tu. Tahu kita dengar Quran hadis, Quran hadis, Quran hadis. Quran hadis mana? Quran hadis yang mentah-mentah dia ambil Quran hadis tu pun terjemah ke so, hey, Quran hadis. Dia tak bincang ni, ni nasih mansuh ni am am makhsus. Ha, nasih mansuh tak ada, tak biasa dengar saya dia orang sebut benda-benda tu. Bahkan ditimbulkan muskil dekat kita macam-macam ni ayat Quran kata macam ni pekah macam ni hadis ni kata macam ni ha, kita takkan nak ikut hadis ni ayat Quran kata macam ni ha, dia ikut tasrih dia hujahan dia kalau tengok cara dia bercakap tu memang kalau orang awam dengar pening kepala pening hukum-hukum ha. Hukum -hukum pekah yang ada tu dia datangkan semua ayat Quran dan hadis mengikut pandangan dia yang sesuai dengan dia Quran hadis yang menyokong ulama' dulu tak yang bercanggah dengan dia tu dia takkan bawa ayat Quran dan hadis aduh ha, dia akan bawa al-Quran dan hadis yang men, apa yang sesuai dengan dia dia akan sanggah habis semua amalan-amalan yang kita dah buat semua akidah-akidah yang kita dah intikot dia akan sanggah habis gunakan al-Quran dan hadis cara dia cara dia dia bukan yang semua al-Quran dan hadis macam mana ulama dulu selesaikan al-Quran dan hadis tu yang datang kita tauhid fikah tasawuf yang telah dirumus diformulasi diselesaikan semua Ayat-ayat Quran dan hadis Nasih Mansur, Surah Al-Mutlaq Mujibah mufasal Disiplin ilmu sangat besar situ Ulama-ulama mustahid dah selesai kan Dalam bab-bab tu dah dirumus pun Dikenal pula mereka tu sebagai pengasas ilmu Dari sudut tu pekahnya, tersawuhnya Main demo ni Kononnya balik pada Al-Quran dan hadis ha, Ditojahnya semua ulama-ulama dulu Dicerca yang demo Dibandingkan ni mereka ni dengan Nabi dia datang ayat al Quran dan hadis yang sesuai dengan awal nafsu dia ha, itulah bahasa yang nak sebut ni. Hmm. jadi mereka ni menafsirkan Al-Quran dan ta'wilkan dia akan Quran atas sekira-kira kehendaknya baik hey. Pasal apa? Ada takwil. Dia orang ni ada takwil ke? Memang banyak takwil. Cuma ada tempat yang kita takwil, dia tak mau takwil tempat yang kita tak takwil dia takwil ha. ada tempat kerana dia sendiri yang takwil pada kata yang tu bukan takwil kelakar itu kita pelik-pelik berapa -pelik, ni apa benda dia faham takwil tak tahulah ha. kehendaknya kata dia padahal terima itu pada zuhir saja ha. Tak. jadi sekira-kira kehendaknya jadi dia takwil Quran mengikut kehendak dia padahal dia terima Al-Quran tu buah hadis tu pada zuhir sahaja dia betul-betul faham mentah-mentah yang -mentah Quran Cuma ada faham yang Quran mentah-mentah ada pula dia tak mahu pakai itu eh hmm. ada tempat kata dia kita tak ta'wil Quran kamu kita tak ta'wil kita tak ta'til sampai ayat Quran yang betul-betul lagi-lagi kita persoal kat dia nah, dia tak mahu pakai pula -Zohi. pandai pula dia ta'wil kalau kita tanya dia lah Allah Ta'ala pelupa tak? Eh mustahil Allah Ta'ala pelupa. Kalau Allah yang kata Allah lupa macam mana? Nasullaha hafanasiyahum. Diam ni kerana dia ni tak jawab. Masa dia tahu jawab, jawab tu kena atas kepala dia. Hmm. Apa lagi sebut? Banyak kalau tengok ayat Quran. Ustaz. Ha. Allah yang kata Allah Ta'ala. Kalau Allah yang kata Allah bersama kita pula macam mana? Inna Allah Mampu dia tak sebut Kalau dia sebut pun Yang ni dia tak wil, Yang tu dia pegang tu ha. Hmm. Yang tu yang kata dia akan terima pada Zohir saja. Zohir saja pun bukan dengan diselesaikan semua Al-Quran dan Hadis. Dia ambil Zohir yang sesuai dengan kepala hotak dia. Bahasa kasar, hulu ni, lah. yang sesuai dengan selera dia. Sesuai dengan manhaj dia. Sesuai dengan apa yang dia dah faham Dia hanya ambil Al-Quran dan Hadis Mengikut apa Untuk menegakkan pahaman dia Itu je Kedah ulama kita bukan macam itu Kedah ulama kita bukan apa ayat Al-Quran dan Hadis Untuk menegakkan pahaman masing-masing Tapi Al-Quran dan Hadis tu Adalah untuk membetulkan pahaman kita yang silap ha, Itu kedah dia Dia tidak Dia akan gunakan hanya Al-Quran dan Hadis Mana yang sesuai dengan selera dan tekak dia tepat macam mana kehendak dia itu dia akan pakai Al-Quran dan Hadis tu Al-Quran dan Hadis yang menyanggah dia dia tak akan pakai dia tak pernah sebut pun ini yang antara penyelewengan ilmu yang ada di kalangan buah-buah wahabiah Oh, dia ambil Zohir saja <coughs> supaya tidak mengetahui manusia akan hakikat per, perkara perkira per, Perkerjaannya oh ya Allah dia ejanya. tak tahu hakikat pekerjaannya urusannya dengan dalil dia sendiri dengan dalil pun maksudnya dengan dilalah dia ambil faham Quran ikut kepala otak dia ada kali saya pernah dengar saya bukan raja dengar buat-buat tu tapi ada sekali saya dengar di tafsir Al-Quran hari ini. Doa tu saya selalu baca muka limah. Allah maja'alna minal lazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ada satu mufti bapak dengung tu di tafsir macam ni. Jadikan kami Allah. Allah maja'alna minal lazina yastami'una al-qawla. Orang yang nak mendengar nasihat orang. Oh, lepas tu. Fayattabi'una ahsana. Dan ikut pendapat yang paling baik. Di termah paling baik tu apa ni? Pada dia yang tu paling baik lah. Ha, kita ambil pendapat terbaik. Ha, sesuai dengan hadis. Ha, ada, ada, ada cara di hurai tu. Tapi yang tadi dia sebut lah. Ahsanah tu. Dia faham ahsanah tu isim tafdil tu. Memang makna isim tafdil pendapat yang terbaik. Jadi pendapat yang tak ter, tak baik ni kita tinggalkan. Kita ambil hanya yang terbaik. Terbaik sesuai dengan zaman kita sekarang. Itu ke? Dia hurai itu macam tu, dia hurai yang terbaik itu macam tu. Dia hurai terbaik itu dengan bala otak dia. Kalau ikut ayat tabiuna ahsanah tu, kalau buka buka tafsir, dia kata ayat tabiuna ahsanah. Sebut isim tafdil lu, antara kebanyakan ulama tafsir kita itu isim tafdil yang ghairi ala babi. Bukan ada bab dia. Ayat tabiuna ahsanah, ayat tabiuna husnahu. Ikut perkataannya baik Maksudnya kalau ada baik ada buruk Yang baik ikut yang buruk buang Tapi kalau ada yang terbaik Bukan terbaik mengikut apa yang pada kita terbaik Tapi di sisi ulama Yang ini adalah pendapat yang paling kuat Paling suhaib Dia asahul akwal Itulah yang kena ikut Panjang syarah tu Ulama tafsir bagi hurai dalam bab tu ha, Demo eh tak Kalau tengok pendapat demo Yang mereka bangga-bangga kan Dalam negeri demo Negeri pasti berdengur tu semua dia ambil pendapat-pendapat bukan yang terbaik bukan ah apa yang tabiuna ahsanah bukan ahsanul qaul dia ikut pendapat yang paling terpencil sekali kalau nikah talak tiga dia tak terima talak tiga dia tu talak satu dia kan bagi ulasan bukan bagi Quran hadis dia kata ada negeri Iraq negeri UAE pun pakai talak tiga talak satu dia bukan bagi Quran hadis dia akan pakai yang terbaik pada dia Uh, anak haram ni boleh bubuh pin bapak siapa? Menjatuhkan maruah. Oh, dia pakai apa tak dia. Dia bukan kira hadis Quran apa dah. Dia kan pakai pasal dia pasal apa? Yang ni yang memalukan anak kata dia. Yang ni pernah ada laporan macam ni macam ni macam ni macam ni. Nak daftar anak kat ni macam ni sampai kawan-kawan dia malu tukar sekolah lain pula. Malu lagi, malu lagi 3 4 sekolah tukar pasal apa? Pasal nama bapak tak ada. Ha, uh, pasal tak sah taraf. Oh jadi dia nak jaga sangat budak yang tak sah taraf tu sampai kata dia inilah sepatutnya kena bin dengan juga walaupun tak sah taraf bin dengan juga pada bapak Pasal apa? Nak menjaga maruah orang. Oh, uh, ikut pula tak dia. Tak orang ikut pula tak dia. Dia bukan ikut kaedah syarak siapa yang sah tak sah sedangkan yang tu dia bagi tambak wali bak bersaka tambak pusaka. Bahkan nak bin pun mana boleh kita nak bin dengan pada orang yang kita tak sah untuk dibin dengan dalam kaedah syarak. Dia ambil pendapat-pendapat terpencil tu. Hmm. Babi, kulit babi boleh pakai janji sama tadi. Dia punya pendapat terpencil bukan pendapat jumhur. Hmm. Yang tu pada dia ah sana. Ah sana. Hmm. Dia kata kami ada syuruh kami, kami ada majlis-majlis fatwa kami. Semua ni abu ada PhD. Oh, dia bangga dengan PhD dia lah. Memang cara dia macam tu. Cara dia macam tu. Jadi dia ambil semua pendapat tu dengan meninggalkan hakikat pekerjaan dengan dalil, dia ambil faham dengan dalil dia sendiri dan pengikut-pengikutnya. Jadi yang sama sembau semua geng-geng dia. Tawil mereka itu akan Al-Quran atas sekira-kira bertentangan nafsu-nafsu mereka itu. Mana bertentangan dengan nafsu tak sesuai dengan dia, dia akan tawil. Dan salah masing yang sama, dia kata kami tak tawil, kami ikut salah. Kami beriman apa yang Allah Ta'ala kata Bila inna Allah ma'ana Ilmu Allah Ta'ala bersama dengan kita Takkan bila kita Allah Ta'ala bersama dengan kita Itu ada ta'wil lah ni Bila kita pergi jamban Allah Ta'ala pergi jamban Ni mufti pasti berdengung cakap macam tu Tak ada nanti saya bagi video lah dia dah delete ke lah ni tak tahulah Pasal yang tu pecah terbelah dia Ada pengikut-pengikut dia kata saya tak pernah dengar Ada mufti pasti berdengung tu cakap macam tu saya yang tak ikut perkembangan dia Saya pernah dengar video tu Bukan saja nak dengar pula tu. Buka-buka buka, buka, buka tau. Dia, dia dia cakap macam tu kan. Dia kata Allah Taala arah. Untuk inna Allah ma'ana tu nak buang mana? Kata dia takkanlah Allah Taala bersama dengan kita. Ah, ha, tak ada takwil lah tak ada takwil. apa? Takkan kita pergi jamban Allah Taala pergi jamban. Oh, pandai pula dia fikir apa tentang jamban tu ya. Jadi dia faham Allah Taala bersama dengan kita tu Mengikut ikut bentuk kita. Kita pergi jamban, Allah pergi jamban. Takkan Allah pergi jamban? Oh, kalau gitu tu dia lah Oh, so. No. Nah, nah, no. play. Dia tu dia akan hurai ikut awak nafsu mereka itu. Tidaklah dengan sekira-kira barang yang mentafsir oleh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Memang macam itulah. Itu baik al-Qurannya baik hadisnya. Sama aja. Baik Qurannya baik hadisnya. Cara dia faham ni memang bahasa mudah ikut belah otak ni memang. Ikut awak nafsu mereka yang ni yang kalau saya ngaji pun tu guru dia sebut mereka ni di atas akidah dan pernah ditahzir oleh Allah Taala sendiri sebut dalam Quran yang kata macam ni afara'itam afara'itamant ta ilahahu hawahu adakah tidak kamu lihat orang yang menjadikan nafsu dia sebagai tuhan dia dia bukan dia betul-betul ikut apa kata ulama yang ulama ni ambil faham dari Quran hadis tapi dia jadikan nafsu dia sebagai Tuhan ni apa dia? mana yang sesuai dengan nafsu dia yang tu dia pakai yang tu dia akan ambil Al-Quran atau hadis untuk dia pakai panduan dia bukan ambil kesemua Al-Quran dan hadis dengar lelok je tu satu dia jadi pelik dengan ulama-ulama mutabar kita masa ulama kita dia tengok semua Al-Quran hadis dia buat kesimpulan dia orang ni bukan ambil kesimpulan daripada semua Al-Quran hadis dia hanya ambil Al-Quran dan hadis yang sesuai dengan nafsu mereka Hai Leo ya tu. Ya mereka tak tetap bendian. Jumpa ni tukar, agak munasabah sikit tukar. Satu ketika lain tukar. Yang terdekat kita ni pun dia kata apa? Mula-mula dia kata kisah Nabi Hidir ni mitos. Hmm. Dia macam cerita pak pandir lebih kurang itulah kan. Cerita-cerita uh, apa istilahnya? Metos ni cerita ke bahasa Melayu bahasa bahasa ni? Ha, macam cerita dongeng lah. Ha, nak sebut pun tak kerti lah. <laughs> macam cerita dongeng lah. Bila-bila orang hujah dengar Al-Quran, hadis apa apa. Orang ha, kata dia, sebenarnya masalahnya dia khilaf. Ha, khilaf pula. Nanti ha, orang satu hari esok dia kata apa pula. Ha, ha. Pasal bila hujah jumpa kuat-kuat, baru jumpa. Dia baru, jumpa, baru nak jumpa hadis. Sebelum tu, Metos. Macam ada satu orang tu lah orang mula kata dia selawat antara tarawih ni bid'ah. Saya tak nak jumpa pelanggan kau buat kat Nusantara. Oh, dia cakap macam tu pasal dia tak nak buat selawat tu. Semua yang tarawih dengan. Tengok, tengok orang hantar video dia, tengok, tengok kat Mekah kat Asia Barat pun ada. Oh ni kat Asia Barat je, tengok, -tengok kat Afrika pun ada. Habis, habis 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 tunjuk semua negeri ni semua ada rupanya. Ada selawat, ada amalan-amalan antara empat-empat sembang tarawih ada rehat situ. Kata dia, ikut gol lah, puas hati. Oh, dia dah habis dalih tu. Dia habis dalih tu. <laughs> habis dalih lah. Kalau ikut saya ngaji, tu tu guru tu sebut, kata dia, lama pun sebayang tarawih. Bila tarawih ni, istilahnya, sunnahnya ada rehat. Macam mana nak rehat antara empat sebayang tarawih ni, dan empat rekaan, nak masuk pula rekaan seterusnya nak empat. Pasal empat tu dipanggil satu rehat empat rakaat satu rehat dua rakaat rehat ni leceh kan? dua rakaat rehat empat satu rehat kalau Ali Mekah dia rehat empat rakaat tawaf tujuh kali tawaf sunat awal-awal sahabat dulu macam tu amalan dia lepas tu semayang terawih ni empat rakaat lepas tu tawaf lagi tujuh rakaat tujuh pusing jadi rehat dia dengan tawaf kita tak boleh nak tawaf ni takkan nak tawaf masjid jadi apa ulama buat untuk rehat tu? Ha tu yang ada selawat, ada yang baca Quran. Ha, selawat pun macam-macam lafaz selawat. Dan kadang-kadang buat seorang-seorang susah lah Tu yang dibuat dengan bentuk mujawabah. Mujawabah ni apa? Jawab berjawab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alaihi Ha, seorang baca seorang jawab orang baca seorang Allah Sayyidina Muhammad untuk sebut pula apa Sebut pula khalifah Khalifatul awal bandar Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Amirul mu'minin Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq Tardawan Radiyallahu an Apa tu? Allahu Akbar Buat apa tu? Rehat lah Rehat Dia boleh rehat Duk belakang masjid tu bungkus okuk, ha? baluk Balut okut daunnya Buat apa? <laughs> ha? Ha? Ada tak tapi, tapi rehat dia Lama lapat je lah eh, tak? Dua belum kenapa lapan? Sesuai dengan nak bersuruh dia. Lapan, malas. Satu saya dengan dia, dia tak tahu. Kata dia, kata apa? Puak-puak lapan ni, dia puak-puak wahabi ni, puak malasi. Mazhab al-malasi. Saya mula-mula pelik juga. Malasi. Tak bisa dengar mazhab malasi ni. Malas. Ya. Malas. Malasi. Untuk dia kata pula, ni puak-puak malasi, wapenyegani. Oh, faham lah. Kita penyegan. Hmm. Tutup guru dulu bahasa ni pun dalam tau. Kita melenggung dengan bahasa ni. Baik. Jadi mereka tidaklah dengan sekira-kira dia tak tafsir Quran mengikut barang yang mentafsir oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga para sahabatnya dan salaf yang soleh soleh tak ikut salafus soleh tapi masih yang sama untuk mengkelaburkan mengkaburi pandangan mata masyarakat supaya jangan anggap mereka ni salah dia bubuh nama dia salaf ...P... ha tu bunyi sedap lagi lah jaga bunyi sedap tapi bahaya hmm dan imam dan uh, tak ikut tafsir nabi sahabat salafus soleh dan imam-imam mujtahidin tak Bahkan Imam Mujtahidi ni Dia lempoh yang dia mahu Itunya Dan tidak mengambil ia akan ijma' dan kias yang sahih Bahkan memang bukan keedah mereka ikut ijma' dan kias Kalau dia ikut ijma' dan kias Tafsir hadis macam mana ulama' kita ikut Pasti dia akan ikut macam mana kita ikut Yang jadi masalah macam mana Dia tak ikut ijma' dia tak ikut kias Melambak-melambak kalau nak sebut ni Perkara-perkara yang orang sebut dia orang tak ada istilah kodoh semayang Pasal kodoh semayang ni Orang tidur Tertidur jaga baru ada kodoh Sengaja tinggal tak ada kodoh Dia tak pakai kias Tak ada nas kata ada kodoh semayang Orang perempuan haid boleh baca Quran orang Orang junub tak boleh baca Quran Tapi haid boleh baca Quran Dia tak ada kias <tuh -tuh. Bengap Berbuat tu Kalau ikut keedah Kalau orang junub tak boleh baca Quran Memang sabik dengan hadis Kalau orang haid Kalau tak ada hadis pun Kalau orang junub pun haram baca Quran Orang haid akan bapa haram Kalau orang junub haram baca Quran Orang haid lagi bapa haram Maksud bapa haram tu lagi kuat haramnya Pasal orang junub ni Dia hanya ada hadap besar dia mandi Dia bukan berpanjangan sampai beberapa hari Orang main haid ni banyak hari Banyak hari kurang-kurang pun 24 jam apa yang kita bahas dalam pekah tu ha. Pada dia orang junub tak boleh baca Quran Orang haid boleh baca Quran Apa ni punya pelik punya pendapat ni Orang tinggal dengan tertidur kena kotor Sengaja tinggal tak kena kotor Pasal tak ada hadis kat Nampak? Pelik-pelik tu Nanti Dia tak ada kias Kalau ada kias ada Ada ijmak dia orang pakai Memang dia akan sepedapat kan kita Yang pucat tak sepedapat ni Sebab apa? Pasal kaedah mereka untuk memahamkan syarak tu berbeza sangat dengan kita Jauh bumi dengan langit Satu, berbeza sangat hukum hakam yang dia mengeluarkan Dan mendakwa mereka itu menurut pada Imam Ahmad Hanbali Dia dakwa dia ikut Imam Ahmad bin Hanbal Dia kata kami Bukan wahabi, kami ikut mazhab Hanbali Oh konon Tengok mereka mendakwa ikut mazhab Imam Hanbali dengan jalan bohong hmm. Hmm. kalau bunyi selain dengan jalan bohong <guluh> bohong ni mana bohong kan? tu dia teja pun bohong lah bohong tu dia bohong kita je bohong nah, jalan bohong dia ni memang bohong pun dia orang tak ikut wahan bali eh. Dia orang imam-imam mazhab ni kalau sebut pun letak di mulut eh untuk lapik cakap seolah-olah mereka ada mazhab tapi tak pasal mereka kutuk mazhab bahkan mereka sendiri mendakwa kami tak ada mazhab kami ikut pendapat berdasarkan Quran hadis ada nas tak ada dalil oh ha. bunyi bunyi hebat Nah hmm. yang ngaji tu guru guna bahasa bapa wahabi ni dia kata macam ayam jantan dok kokok kuat tapi ekor paling tai. Ha wahabi Eh? Hmm. Oh, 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 Ekor dia ke panjang ekor jantan? Palik tai. Hmm. Apa? Kami ikut Quran hadi, eh, Celik tai. Ha <laughs> ah, tu basut dia tu. Bahasa tutup guru ni. Antara bukti kata dia bahong ni apa? satu dia tak ikut pun Ahmad Hamali Ahmad Hamali ni bismillah nak ambil wuduk tu. Bismillah wajib. Hukumah wajib. Misal air hidung wajib. Banyak benda-benda yang pada kita sunat Mengikut Ahmad bin Hanbali wajib Hanbali ni Ya Ahmad bin Hanbal Anak beri Ibn Syafi Dia masyur dengan mazhab ahli hadis Maksud apa? Hadis ni walaupun do'if Dia akan pakai Pasal dia kata kalau do'if pun masih sabda'an Nabi Ini Ahmad Hanbali Wahabi ni ada Ada do'if mana pakai Atau kata bohong ni orang ni Haa kalau Ahmad bin Dia Kalau antara keedah dia Pasal dia masyur dengan mazhab ahli hadis Pasal apa? Kita mazhab jami'i ikut hadis juga Tapi dia ada disiplin antaranya Kalau hadis-hadis yang do'im untuk fada'il boleh Tapi untuk jadi usul hakam tak boleh Tapi kalau Ahmad bin Kalau usul hakam pun hadis do'im masih boleh pakai Bahkan kata dia yang tu hujah kuat Pasal hadis do'im ni masalah perawi bukan masalah Rasulullah masih sabdaan Nabi Walaupun tu'if Dan dia akan jadi usul dalam kawaid Hukum hakam dia Selagi ada tu'if Itu masih sabdaan Nabi Lagi bagus daripada Kita tolak hadis-hadis Pasal hadis tu'if masih sabdaan Nabi Bukan perkataan sahabat Ni Tu orang am amali punya pendapat tu Kaedah kita belajar dalam usulah hadis Dalam kaedah-kaedah usul fiq, Ulama kita syarah lama dah kaedah amali ni dia orang tak macam tu. Tak macam tu. Bahkan kita selalu duk dengar hadis bunyi doa eh sikit je kan? Ni ada doa eh. Ni ada doa eh. Ni ada doa eh. Beramal lah sikit ada doa eh. Ada doa eh. Amal amali je kan? Usul dia. Antara usul dia hadis doa eh. Hadis sahih so apa, -apa? memang lah usul amal amali. Antara usul dia lah hadis doa eh. Hmm. Faham? Atau dia kata nama je ikut amali tapi bah Oh, kan di mana? Ha, ah, bunyi bahum oh, oh. hmm. tu. Yang tu tang hadis tu eh Ahmad Ambali pula kalau tengok mazhab dia. Eh. Dia ni kalau dalam bab-bab fiqh ni eh, ahkam hukum ahkam ni dia, dia kalau orang yang dihukumkan sesat sekalipun selagi tak jadi murtad dia masih hukum orang sesat tu muslim payah sangat dia nak hukum puak-puak yang nama sesat untuk jadi kafir melainkan soreh sesoreh sorehnya ha, ah, tu ayat dia soreh sesorehnya orang tu jadi kufur jadi murtad baru dia hukum murtad baru semayang dia takkan ikut orang tu jadi imam untuk orang tu jadi imam tak boleh ini amat amali satu kalau katalah kalau ikut kisah amat yang hambal saya tak ingat sama ada kisah dia sendiri kata pun antara pergi hok mengikut dia rasanya amat bin sendiri. Tapi lepas zaman dia ni dah muncul lah zaman syiah kuat ni zaman mutazilah ada syiah pun kuat zaman dia tu ada ketika yang dia ber, ber, berkelahi dengan pembuat syiah ni berhujah dengan pembuat syiah tapi syiah tu syiah zaman tu lah bukan syiah zaman lani ni memang jadi pasik gila punya nak maki sahabat gini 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 tapi apa yang syiah zaman dia tu taklah sampai tahap boleh jadi murtad lagi. Bila kelahi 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 pergi kelahi pula kat masjid tempat syiah tu. Tempat syiah. Syiah ni saya sebut syiah zaman Ahmad bin Hanbal yang sebut dalam kitab kisah Ahmad bin Hanbal ni pernah kelahi dengan syiah ni. Syiah tu. Lepas tu bila semayang syiah tu jadi imam. Imam Ahmad bin Hanbal ikut. Dia tak mudah nak syirik kau orang. Nak kupur kau orang. Muhammad bin Abdul Wahab ni macam mana? Syirik, bid'ah. Ah. Syirik, bid'ah, ah, kufur. Syirik, bid'ah, ah, kufur. Ahmad bin Hanbal lu kan macam tu. Bayang tak Syiah tu? Syiah zaman dia lah dengar lain <tid> Syiah zaman dia dia hanya setakat maki sahabat. Tak jadi macam mana zaman kita sekarang ni. Sampai imam ni baksum lah apa lah macam-macam. Bala Faham yang salah yang sesat. Boleh jatuh agama Oh. Ha. Dia imam syiah yang zaman dia tu masih dia ikut walaupun kalau ikut dia kali kali dia balah sesat memang ada sesat dah pasal maki sahabat Rasulullah kata wala tasubbu ashabi jangan maki sahabat aku pasik gila dah tapi dia masih ikut pasal apa pasti Islam ni selagi tak soreh murtad kufur daripada ajaran Islam dia masih berimamkan orang tu kalau jadi imam dalam sembahyang jumaat tu siapa Ahmad Hamali Wahbah Wahbah Aman Wahbi ini dia dakwa dia amali. Amali apa? Syirik bidah. Ah. Syirik bidah. Ah. Syirik bidah. Ah. Syirik bidah kubur. Syirik bidah. Ah. Tak dia apa? Syirik bidah. Ah. Khurafat. Syirik bidah ah. khurafat. Syirik bidah ah. khurafat. Bidah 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 bidah. Ah. Bida ah. bida ah. bida ah. bida ah. Hmm. Hadid doa eh, di doa eh, di doa eh. Hadid doa eh, doa ra'i. Hadid doa eh, hadid do ra'i. Hadi Kita dengar tu ya memang. Kata ikut Ahmad bin amak Ahmad bin Hanbal ni cermat sampai teratur. tu. Right. Tu bahong tu. Dia jalan bahong dan menutupkan diri. Ha. Nampak ada mazhab lah. dia, dia kata, ni Ambali, Ambali apa? Begali pun tak macam tu kan. Mupi pasal Eh. Dan Imam Ahmad tidak berjalan seperti bawa akan dia itu. Imam Ahmad bin Hanbal bukan macam tu. Itu untuk antaranya. Sebut dalam kitab-kitab. Kalau kisah yang Ahmad, Ahmad bin Hanbal ni cermat dia macam mana. Ha, Imam Ahmad bin Hanbal bukan macam tu. Itu yang antaranya saya sebut. Usul hadis tu sendiri. Hadis do'if pada dia adalah usul. untuk Ahmad bin Hanbal. Itu masyur dengan sekali lagi sebut. Uh, Ahmad bin Hanbal masyur dengan mazhab alih hadis. Bukan mazhab lain tak alih hadis. Bukan. Bukan. So, pasal disiplin ulama mujtahid masing-masing dia ada disiplin mereka masing-masing. Antara disiplin amat bin Hanbal hadis walaupun dhaif itu adalah jadi hujah usul dalam kaedah dia. Nak ahkam ni jadi usul walaupun hadis dhaif. Boleh? Ah, ha, saya sebut apa ni? Ha, kalau kita dalam masa syafi'i hadis dhaif dia tak jadi usul. Dia hanya ada dalam fadhail amal. Fadhail amal muafakat semua ulama-ulama kita yang mujtahidin mengatakan untuk cerita fadilat sah cerita selagi dia masih hadis Nabi SAW walaupun matabat dia da'if da'if ni terjemah lemah lemah ni maksudnya bukan dia bukan hadis Nabi dia hadis Nabi lah da'if tu disebabkan perawi tu yang bermasalah ada yang pasti ada yang berlupa ada yang tak ikut lafaz dia macam mana hadis-hadis perawi yang lain yang sahih yang sikah yang sahih yang ingat kekuatan kuat, kuat ingatan yang ni ingatan dia kurang dia ni pasik dia ni pelupa ada ilah qadihah ada sebab-sebab yang menyebabkan hadis tu jadi daif hadis da tu bukan menafikan yang tu hadis nabi dia hadis nabi dengan yakin tak ada sebarang keraguan hadis nabi cuma jadi daif tu disebabkan disiplin untuk pendamaan hasan dan sahih tu tak cukup kan masih hadis nabi itu usul dalam mazhab amali Maksudnya hadis daif jadi usul kaedah dia. Kita hmm. kita bismillah sunat ambil wuduk. Dia wajib. Berkomo kita sunat dia wajib. Maksudnya hmm. apa? Kita kata sunat tu pasal hadis hadis yang ataupun dilalah daripada hadis Nabi memang koma Nabi ni tapi untuk menunjukkan kata berkoma tu wajib tak kuat pasal ada ketika Rasulullah tak berkoma ada ketika Rasulullah tak menghisap air ke hidung. Ada ketika uh, ada, ada ketika tu yang menyebabkan had, hukum hakam tak jadi wajib. Itu kaedah kita mazhab Syafi'i. Kalau Ahmad bin Hanbal kata dia, selagi ada hadis Nabi datang, Nabi berwuduk macam tu, pada dia wajib. Daripada kita tinggalkan benda yang memang ada Rasulullah buat, walaupun ada ketika dia tak buat, lebih baik memang kita buat daripada ada benda yang dia tak buat. Yang kita tinggalkan untuk buat. Boleh? Faham? masuk apa? Ha. Kalau ikut dalam kaedah Ahmad, Ahmad ni dia tak ada kaedah macam Wahabi doa aja tu apa dia? Kalau hari Jumaat, pagi Jumaat, ha, kena tinggalkan ngatik. Ada hari yang kita tak buat sujud sahajdah pasal takut nanti orang faham wajib. Tak ada Ahmad bin Hanbali, eg kaedah dia. Benda yang kaedah kita sunat pun mazhab dia wajib. Macam apa? Selagi ada Rasulullah buat walaupun bukan buat setiap kali pada dia wajib pasal apa ada sabit amalan nabi walaupun dengan bismillah walaupun isa air ke hidung tadi kaedah dia apa nabi buat jangan tinggal walaupun pada orang lain sunat pada dia wajib pasal dia mazhab ahli hadis dijaga hadis sampai tahap tu jangan tinggal walaupun rasulullah hanya buat hanya beberapa ketika jangan tinggal pasal apa dia begitu taksub dengan hadis nabi ni orang nah, tu pun taksub tu wah wahbi jana Oh, Baca surah sajidah pun Jangan baca tiap-tiap minggu Kena ada tinggal juga Supaya jangan jadi wajib Kedah siapa saya tak tahu hmm. Kedah Syami bukan Kedah Ahmad Amali bukan Kedah Wahabi ya? Kedah apa lagi Hadis doa eh tak pakai Kedah siapa Ahmad Amali bukan Kedah Syami bukan Nabi Ahmad Amali Radiyallahu ta'ala anhu Rahmatullah alaihi wa'ajamain Bukan Bukan kedah ulama mujtahidin kedah Kedah siapa tidak wahabi ya. Lah. Itu sesat tu, sesat menyesat kan tu. Hmm. Jadi Ahmad Hanbali tak berjalan macam mana bawakan dia, ...perkawakan Muhammad bin Abdul Wahab. Bukan bawa macam tu. Hmm. Bukan Ahmad Hanbali yang tengok yang sikit ni, bidaah. Ah. Hmm. Yang orang ni, bila'ah. baca Quran kat kubur, ah. Ada Antara keedah dia, dia orang yang dikubur. Hmm. Dia membenarkan untuk upah orang macam Quran dia kubur. Masa ada? Wahabi macam mana? Syirik. Bidah. Ah. Hmm. Jadi kira siapa kira syirik bidah ah ni? Muhammad bin Ad Wahab lah. Ha, oh. itu dia kata mujaddid, mujtahidin. Jadi yang ni bukan keedah bawakan Imam Ahmad bin Hanbal dan beberapa ulama mazhab Hanbali yang semasa dengan dia itu melolak, menolak menolak kan. Yang mazhab Hanbali yang zaman dia pun dok menolak Muhammad bin Abdul Wahab. Macam mana dia mau nak dia orang Hanbali. Tentu yang, yang dia kata yang ni untuk nak pelepas diri je, nak melindung Satu ketika dengan bangganya mendakwa dia tak ada mazhab. Bila tojah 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 tojah, tojah Ah, tentang mazhab kepentingan bermazhab peningnya golongan yang mazhab kelima mazhab tak ada mazhab ni dia dewa kami mazhab amali oh konon memang kena buah konon kalau mazhab amali dia takkan jadi macam mana dia orang nak jadi ni lah. bahkan dia akan lagi ekstrim bermazhab daripada kita bermazhab ya kalau mazhab amali dan mengarangkan kitab-kitab kata dia imam mazhab-mazhab ulama dalam mazhab Ahmadi mengarangkan kitab-kitab yang menolakkannya oh, Muhammad bin Abdul Wahhab ni sehingga saudaranya sendiri pun saudara lah, dia antara mazhab Ahmadi lah abang ni Sulaiman bin Abdul Wahab tu maka tanggung ia atas atas muslimin yang mu'ahidin... dan mengirim surat kepada ...anggota-anggotanya yang jahil-jahil itu... ...suruh ijtihadkan Quran dengan sekira-kira paham juga. Hmm. Eh, langkah. Dan berpegang ia. Dan berpegang ia... ...Muhammad bin Wahab ni pada mengkapikan muslimin-muslimin... ...dengan beberapa ayat-ayat Quran yang turun... ...pada bicara musyrikin. Hmm. Ayat Quran tu cerita orang musyrikin... Tapi dia hukumkan dengan ayat Quran yang yang tu hukum musyrikin dekat orang kafir. Dia katakan yang tu orang Islam hukum kafir pasal ayat Quran tersebut. Padahal ayat Quran tu cerita orang kafir. Kan? Eh? Lepas tu maka tanggung ia atas atas muslimin yang muahidin lebih satu tu kot. Mereka tanggung ayat Quran tu kepada orang Islam yang muahidin. Dia kata ayat Quran ni untuk orang Islam. Siapa orang Islam buat macam ni jadi kapir ha, tu Padahal ayat Quran tu untuk orang kapir Dan mengirim surat kepada anggota-anggotanya yang jahil Dia tulis surat siapa peneruja yang teruja Yang pengagum-pengagum dia Yang pengagum dia pun semua jahil-jahil Memang orang yang ikut Muhammad dan Wahab ni semua jahil sebenarnya Kalau perhati Kalau pandai betul alim semua Kerti semua perjalanan Macam mana ulama kita tadi takkan jadi gitu ada orang kata jahil apa? Jadi ustaz ada PhD, eh, tak semestinya ada PhD jahil, tak jahil. Hmm. Boleh tengoklah memang ada PhD jahil. Oh, ni kasar sikit tu. Kasar tak kasar pun tengoklah, nilai lah tengok. Bukan saja orang tutup guru para ulama kita dok petikai orang buat PhD ni. Orang orang pun dok petikai orang PhD. Hmm. Nama je PhD aku pun reti lagi kata dia. Oh, sebab macam tu. <laughs> orang awam kita juga itu kalau ustaz tu guru apa kan lagi lah, lah penyepok kalau ikut dia bagi buah-buah tu hmm. jadi dia tulis surat pada buah-buah dia anggota dia yang jahit suruh ijtihadkan Quran dengan sekira-kira faham juga ha, ni pesanan geng-geng yang mengikut Muhammad bin suruh buat apa, apa kena belajar cari dalil pekah kena ada dalil semua hukum yang kita cari kita belajar ni kena ada dalil apa-apa sikit cari dalil Sikit-sikit je dalih, betul kan? Masyarakat sekarang kita tengok banyak itu kan? Apa dalih? Apa dalih? Mana dalih? Mana dalih? Mana dalih? Kita tengok macam itu lah. Punca siapa ni? Salah ni. Keedah kita apa? Ekah kita tak Ni mazhab macam ni. Ni mazhab Anapi. Ni mazhab Amali. Dia orang tak ada. Mana dalih? Mana nafs? Mana Quran? Mana hadis? Setiap kita ikut ni mesti Quran hadis. Mana nafs? Mana dalih? Mana dalil boleh sambut maulid? Mana dalil? Mana dalil? Minta dalil semua. Ha. Jadi kaedah pemikiran ni dah dipengaruhi dengan pemikiran pemikiran cara Maha Adu Wahab ni. Mula tu dalil yang ada pun bukan mengikut pemahaman yang sepatutnya. Dalam dalil tu satu, untuk ijtihad Quran dengan sekira-kira paham juga. Tengok dalil, tengok Al-Quran, buka hadis nombor berapa, jilid berapa, Bukhari ke Muslim ke, tengok terjemahan. Lepas tu faham macam mana? Faham lah sendiri. Takkan tak faham? Hadis Nabi takkan tak faham? Oh, terjemah pun ada. Hadis. Tafsir pun ada. Baca lah faham. Untuk galakkan orang baca Quran. Tafsir. Baca. Boleh faham macam mana? 80%. 90% kita boleh faham Quran. Wah oh, handal ni mah. Boleh faham Quran oh. Ini tu. Ayat -ayat ni tu ayat-ayat yang keluar apa pada mulut ni mah. Bila kita di atas... Eh bahaya bahan Quran begitu. Dia kata apa ustaz ni? Tak bagi orang nak baca tafsir Quran, terjemah Quran. Oh, dia petikai kita. Kita petikai tu pasal takut salah. Lebih baik pergi mengaji lah dah bodoh. Daripada hang tengok tafsir hang faham sendiri. Ha, uh, ni masalah ni ya? Pasal banyak anjuran supaya pi cari dalil, pi cari Quran, pi cari hadis, baca terjemah supaya halobah nak mengaji tu ada tapi cara dia bukan guru. ...cara dia... ...baca, baca, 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 baca... itu tafsir-tafsir sendiri. Kadang, Kadang tak biasa mengaji tafsir... ...tapi lepas subuh... ...baca Quran... ...lepas tu... ...baca tafsir. Hmm, tafsir Quran. Tak pernah mengaji tafsir. Ada orang tak pernah mengaji tafsir. Mengaji pun tebuk-tebuk tafsir. Tapi... ...dia dah ajar tafsir 30 juta. Bila lepas subuh... ...baca. Ada yang dah katab 3 kali baca tafsir... Oh, main. Handai ni mahu. Oh. Hmm. Kita tanya buat sujud sahwi pun tunggal langgan. <laughs> mana rukun, mana sunat, mana tak kerti. Kata tak ada sabit al-bih dan al-bih. Tambah dia dah baca tafsir. Tak ada yang Quran yang sebut macam tu. Wah, wow, anda ni eh. mahu ni. Maksudnya apa? Oh, saya dah lalu Quran tiga kali tafsir dah Ya. Oh. Tanya rukun semayang <laughs> tak ada. Ya, dengar saya Itu yang dia berani kata, Bid'ah siapa? Okay, tak ada dalam Quran sebut usali-usali. Tak ada. Selama saya duduk baca dalam tafsir ni, tak ada dalam tafsir sebut usali. Ada? Ada Ada lah. Ada bodoh. Macam mana? Lagi dia bercakap, lagi nampak bodoh. Lagi bercakap, lagi bodoh. Orang-orang uh, yang tak faham dia Yang duk jadi peneruja dia Dia berkagum dia Oh hebat Oh hebat ustaz Padu Padu <tid> Kita dah tengok komen tu eh. Lah. Padu Terima kasih ustaz Dia ajar benda sesat Pengikut dia boleh kata terima kasih ustaz hmm. dan menurut menurut menghukum dengan yang nampak munasabah ha. dia akan menghukum ikut apa yang munasabah tak isu vaksin contoh kan ni fok yang yang geng-geng yang suka nak anti apa suntik vaksin kata dia yang bagi keluar fatwa kena vaksin ni majlis fatwa kebangsaan oh. sama ayat boleh tak bila majlis fatwa ni dibawa institusi raja Bangkang vaksin ni maksudnya membangkang sultan. Wah. Oh. Anu tu. Hebat dia orang tu. Cara dia orang faham tu. Pertama tengok tadi betul ke ahli majlis fatwa tu ahli majlis fatwa. Memang boleh fatwa ke? Kan merapu je. Betul ke darurat yang sampai nak kena vaksin? Yang duk sembuh-sembuh duk hari-hari semalam apa 4000 400 4,400 sembuh tak ada di viral pun sembuh tertinggi sepanjang tempoh PKP saya tak bisa dengar eh dia orang viral kan tu sembuh PKP dengan hanya tidur makan dan mimpi duduk 7-8 hari check swab lepas tu negatif bebas sehat sepenuhnya kan boleh balik duduk rumah tak payah kena kuarantin yang kita tak kena apa ni eh? kuarantin sampai Jumaat nak lebih hmm lah, ya tapi cerita tak cerita kan kemarin cerita malam lagi tinggi yang sebuah tak cerita ha, lah. ah, kalau <laughs> tu baru dua hari tinggi tengok ni eh, saya buat misal hari ni tengok-tengok katalah kes 3,000 sembuh 4,000 atau kes 2,000 sembuh 5,000 mampus dia tak sebut dia sebut lah tulis Tapi dia takkan highlight Hak sembuh lima ribu tu Dengar dia sebut Tambah pula hari-hari Kes tiga ribu Sembuh tiga ribu dua Dua Wah hak -hak itu lah Hak-hak sembuh tu Tinggi lagi daripada kes Dia takkan sebutnya Dia takkan sebutnya Dia takkan sebutnya Dia takkan highlight Hak sembuh tu Jadi bila sembuh apa pasal Sembuh pun Tak ada ubat punya mah. Tu makan tidur Makan tidur Mimpi duduk duduk tujuh lapan hari macam mana keluar discharge bebas boleh jalan sepenuh hati ya ha. bunyi Cina sikit lah hmm. bebas ha. oh kalau itu kalau saya saya kata baik semua orang kena covid saya memang selalu sebut macam tu dengan saya sebut baik semua orang kena covid apa tu tujuh lapan hari makan tidur makan tidur mimpi sembuh sepenuhnya tak ha? apa lah ini bukan wabak bahaya ini kau buat bahaya. Pasal telah dibuktikan macam-macam apa dia? Suap dekat orang tu hai. Ni suap dekat aiskrim pun, aiskrim pun ada COVID-19. Sweep dekat Apple, Apple pun ada COVID-19. Maksudnya virus yang boleh detect pada manusia yang ada positif COVID ni semudah ada di buah apple dan aiskrim. Boleh. Jadi dia bukan kuman sangat bahaya. Dia kuman yang biasa lah. Ha? Ha, Pasal kat es krim pun ada. Kat es krim boleh ada COVID-19. Maksudnya dia Coronavirus virus yang memang virus corona yang macam budak main lumpur mandi dengan detol antiseptik habis. Ha, macam tu je. Macam Banyak anak basuh tangan pun habis. Basuh tangan habis. Basuh tangan bersih habis. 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 <Lyur> memang virus corona lama lah. Dah tulis kat dah pun detol dah pun dah, antara virus ni virus corona mati kan lama dah tapi bukan corona 90 lah corona 90 ni saja di viral kan untuk menunjukkan dia ni kelang kabut lepas tu nak jual ubat sebelum ubat tu swab tu pun dah tentu hai sanitizer pun nak lagi laku nak laku topeng muka lagi hmm. nak laku apa lagi ha ni terdekat nak bagi laku vaksin pula apa tu nak vaksin kena simpan peti sejuk peti sejuk kena negatif 71 darjah Celsius negatif 71 tu oh. bukan peti sejuk kat rumah kita tu satu peti sejuk harga 70 hingga 80 ribu nak beli peti sejuk je ada beri pudus juta-juta dos berapa peti sejuk nak kena beli kena beli pula berharga berjuta-juta hmm. nak simpan dos tu saja pula tu 6 bulan cocok lain Ya Allah Ya Allah Ya Allah Apa, apa darurat? Ha, saya nak cerita tentang tadi Kata mufti yang keluar fatwa apa tu Di bawah institusi raja-raja Kita lawan PSC ni kata dia Melawan Sultan Eh sedap ya, eh, <gif> Yang semayan Jumaat Yang semayan Jumaat tu wajib Yang kata tak wajib tu yang lawan Tuhan Yang tak ada apa hmm, Bubuh pijak tentu Ha. <gif> orang nak pergi semayan masjid Angkunci kunci tu tawan Tuhan Lawan Tuhan dengan lawan Sultan nak kira sama hmm. Orang semayang jemaah tak bawa sejadah Halau balik SMA sejadah tak nak Gila apa tak, tak bawa sejadah Kan boleh halau Pasal tak ikut SOP SOP hukum sama SMA Yang semayang jemaah tu hukum sama Yang tu yang kata dia ni mereka ni menolak ha, hmm, mana dia? Sekira-kira faham dia orang sendiri lah. Oh, tu yang nampak oh, faham dia orang macam hebat. Eh. Orang awam dah bicara nas. ...apa bayang. Orang awam kadang Quran pun tak kerti baca. Bicara tentang Quran dan hadis. Tak pernah dengar nasih mansuh. Bicara Quran dan hadis. Hmm. Tak pernah tahu pun Quran pun. Tajwid hukum nun mati pun tak tahu. Bicara Quran dan hadis. Yang reti lah, Tapi bukan semua orang reti Tapi dia paksa kan Untuk semua orang wajib kena Quran dan hadis Yang ni memang pendapat mereka Tak boleh jadi taklit Semua orang kena ada nas oh, Kedah kita apa? Semua orang kena ada nas Eh sahabat pun tak semua ada nas Sahabat kalau ada nas pun bukan semua jadi mustahid Sahabat pun ada yang taklit sahabat lain untuk buat hukum Sahabat weh sahabat Bukan sahabat kita bukan sahabat saya Sahabat Nabi SAW Para sahabat yang memang hidup zaman Nabi pun nak keluar hukum akam dia tak keluar sendiri dia tanya pada sahabat lain. Hmm. Tabiin zaman tabiin pun bukan semua jadi mujtahidin. Ada yang bertanya pada mazhab lain. Tanya pada tuk, apa uh, tabiin lain yang lebih pakar dalam bab ilmu. Ha, eh, dia orang ni oi oh, dak nas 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 mana nas mana nas. Oh Mana Quran hadis saya nak Quran hadis saya tak mau lain. Saya nak Quran hadis Hmm. Dia cara lah tu, tu. Dia akan membawa pada gila punya faham macam tu. Tak ada. Bila nak kurang hari, kurang hari. Ijbak tak ada. Akiah tak. Dan lempar pake, eh. Tambah kitab-kitab mazhab ni. Hmm, dia kentut. Eh. Masa hmm. kentut tu maksudnya tak pakai. Masuk kentut tu. Jadi dia kata ustaz ni bila kami duduk kentut ke kitab. Jangan bodoh bahasa Melayu tu. Eh. Sebab dia, orang bukan faham bahasa peri-peri bahasa gitu. Dia tak faham majazi, dia orang faham hakiki, hakiki, hakiki semua. Hmm. Dan menghukum dengan nampak munasabah dan larang daripada mengambil peduli dengan kitab-kitab ulama. Memang. Dia eh? tak akan suruh kita mengaji mazhab jangan pada mazhab baik ganji Quran hadis. Macam apa? Kita ambil pada hukum asal. Oh, dahsyat, dahsyat. Satu kita tak tengok dia orang belajar kitab Mekah Payah nak tengok Ada Puan-puan pasti mendengar tu Baca kitab Mekah lah Kalau dia baca pun macam apa Dia baca tu pasal sesuai dengan nak suruh dia Kena dengan hukum yang dia nak sebut Dia baca apa takat tu eh. Dia takkan lajak sikit pun Yang kena hukum tu Atau atas yang tu dia balik Dia ambil Haa ni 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 Kena Dia baca laju-laju Tak kira syarah kot lain Hmm. Ikut dah ni nak syarah. butuh dia nak burukkan kita yang dok mengaji kita ni. Ha, dia baca kitab pada siapa? Kata dia, tengok. Ni. Bapak syairah Matur-Matur Ridiyah ni. Ni, pakai akai belakang ni. Akai ni Aristotle. Oh, sedar dia pun. Lagi mana mau pakai Oh Aristotle pun ada tempat yang sama dengan kita Dia pun kata Tuhan satu Pula huh. Ikut dan dia dia nak syarah Memang mereka ni Larang mengambil peduli dengan kitab-kitab ulama Memang tak pernah keluar pun daripada mulut mereka Untuk pengikut ulama Ulama-ulama mazhab dia takkan sebut Kalau ada pun sebut hanya penghiyah bibir dia akan sebut siapa nama ni? Nanti. Albani. Ha. Uh. Lagi. Siapa? Bin Bas. Oh. Soleh Usaimin. Oh. Nama semua yang geng-geng dia. Dalam masa yang sama dia kata salaf. Salaf benda tanpa semua buat-buat baru tu. Yang salaf tu Imam Syafi, Hanafi, Maliki, Hanbali. Itulah salaf. Abu Azhar Syari yang bermaksud otoriti. Salaf tu. Kan? Hmm. Walaupun hujung-hujung salaf, salaf. Albani siapa? Hmm. Dia jadi mereka ni larang mengambil peduli kita-kita ulama' kerana ada padanya pada kita ulama' ni yang sebenar. Dan yang karut ni, yang karut-karut ni pada sangkanya, pada sangkaan Muhammad bin Abdul Wahab. Dia ada sangka karut. Macam puak-puak lah ni pun yang dia ikut dia pun sama lah dia dok sangka kita ni mengarut padahal dia mak yang dok mengarut dia kata Nabi Hidir mitos yang dia pakai rupa macam hantu jembalang <laughs> rupa joker tak ada apa-apa pun kita bubuh gambar macam ni gambar capal dia kata takut tengok gambar capal gerun eh. dia tengok gambar hatu tak gerun <laughs> kita tengok gambar capal rasa kasih kat Rasulullah dia tunjuk kulit buku dia oh terasa nak menangis mendengar tengok kulit buku dia padahal dia nak bagi laku buku dia hmm, sikit bahasa itu siapa dia tak tahu lah tu oh merasakan tengok je tulis tulis Muhammad Rasulullah apa? oh ui, terasa sayunya melihat kulit buku betapa cinta dengan Rasulullah kepala ah, ha, mulai belotak kepiah tak pakai kita tengok tu guru dulu kalau tak pakai kepiah ni kira ke lelaki besar. Okay. Hmm. orang tak ada. Oi, dia hujah kalau kita sebut tu lagi. Mana hujah? Mana nas? Pakai ke kepiah. Ni adat orang Arab ya. Ha, keluar. Saya tak tak kena dengan nafsu Jadi, uh, dah adalah sahabat-sahabat dia tidak berpegang mereka itu akan satu mazhab daripada beberapa mazhab pun melainkan dengan jalan buat menutupkan diri diri, diri mereka jua uh, mana tadi tidak mengambil peduli dengan kitab ulama kerana ada padanya yang sebenar dan yang karut pada sangkaannya dan yang karut pada sangkaannya di dalam Quran ni ada benda sebenar dan dalam eh, dalam Quran dalam kitab ulama ada benda sebenar dalam kitab ulama juga ada mencerita benda yang karut pada sangkaan Muhammad bin Abdullah hmm. dan adalah sahabat-sahabat dia bukan sahabat nabi sahabat-sahabat dia ni sahabat-sahabat Muhammad bin Abdullah tidak berpegang mereka itu akan satu mazhab daripada beberapa mazhab pun memang orang tak ada mazhab kan? tak ada Semua mazhab ni orang kata apa sebagai penghias kata mazhab siapa yang anak pergi maliki yang balik lepas tu saya kira pada saya ha. jadi kami bukan ikut mazhab kami ikut nas biadab cakap itu kunun-kunun mereka tu lah yang hendak. Kami ikut nabi, kami tak ikut ulama. Oh ya Allah, cakap. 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 Jadi dia tak ikut mazhab dengan jalan buat menutupkan diri diri dia. Kalau sebut pun untuk menutup diri. ...dah ya. Dan adalah ia menegahkan orang-orang daripada berdoa kemudian daripada sembahyang. Hmm. Tak percaya pi tengok tengok Pasir Dengung sangka ia akan bid'ah. Pasal dia sangka bid'ah, tak ada nas. Nabi berdoa lepas ya. Itulah ayat dulu. Dulu bunyi itu. Dengan satu masa nanti dia akan pusing mereka balik. Dulu bid'ah wirid lepas sembahyang. Lani dikeluar jual banting. Wirid nak hadis yang sahih wirid lepas sembahyang. Dulu tak boleh doa lepas sembahyang. Satu hari nanti dia akan keluar pula banting boleh doa lepas sembahyang. Ya memang ada tu. Memang macam tu. Hmm. Tapi kalau pergi tak, lakulah... laku lah dia dia iklan tu siapa? Orang pakak kata bidah dah, nak tukar balik pergi wirid lepas sembahyang bukan senang. Dia tak wirid lah. Bahkan kita wirid ni. Oh, tak jaya pergi yang kita, kita buat rombongan pergi... Saya sebut banyak kali dah ya, tu. Hmm. Duduk bidah, bidah, bidah dan kamu Uh, dia uh, sangka ia akan bidaah dan kamu sedang menuntut akan pahala kemudian bila anak okey ia menegakkan orang daripada berdoa kemudian mendirikan solat sangka ia akan bidaah dan kamu sedang menuntut akan pahala kita nak cari pahala dia kata bidah. Kemudian bila anak-anak berkati kata dia, hal keburukan Muhammad bin Abdul Wahab ni maka tidaklah anak-anak heran. Oh, heran. <tik> dia nyaja hairan. Takkanlah heran kita takkan pelik kepada mengambil peduli ulama-ulama daripada empat mazhab kepada masing-masing menolak akan bawakan Muhammad bin Abdul Wahab itu. Ulama-ulama kita yang ikut mazhab empat ni Mereka memang akan tolak pahaman Yang dibawa oleh Muhammad bin Abdul Wahab Bahasa mula pahaman empat wahab ni Memang ulama-ulama kita yang akan atas ikut keedah mazhab Tak akan pakai dengan keedah mereka Tak akan ikut golongan genging muda ni Dengan mengarang kitab dan setengahnya Ada yang tolak bawakan Muhammad bin Abdul Wahab ni Dengan mengarang kitab dan setengahnya dengan uh, tanya betul-betul selalu dan setengahnya dengan jaga dalam kitabnya. Tanya betul-betul selalu ni, jumpa puak Wahabi ni, tanya selalu. Ha. Mu nak kata bid'ah ah ni, ambil nah mana pula? Ha. Dia nak kata kita bid'ah, bid'ah, ah, bid'ah ah lah. Ha. tanya selalu, tanya betul-betul selalu, tanya betul. Beradak jumpa, tanya. Nampak kita tanya. Memang belah-belah petani, kalau jumpa puak-puak Wahabi ni, macam tu. Allah mudah-mudahan taklah pelera kita daripada kejahatan mereka ni Masih yang bermasalah dia orang ni memang bermasalah cuma kat Malaysia ni tak tahu macam mana memang ada keluar warta ada pun wahabi ni Puan Ahmad sesat Puan salah main belakang ni pula dia keluar ayat satu benda yang macam nak memurnikan yang wahabi ni apa dia wahabi ni tak sesuai dilaksanakan di Malaysia tak sesuai tu maksudnya apa dia betul eh, tapi cuma tak sesuai haa ha, dia Ya. Tambah pula dua itiraf pula Wahabi ni sebahagian daripada berada di sunnah wal jamaah. Oh jaga. Ya. Kita tak heran memang benda-benda macam -benda tu banyak berlaku sejak dulu gitu. Okay. Walaupun yang keluar, tambah pula yang keluar ni cakap ni di kalangan parti-parti uh, politik. Oh kacau gak tu pun. Hmm. Dan setengah ulama kata dia dengan jaga dalam kitabnya. Berjaga dalam kitab supaya jangan kita pergi ikut Pembuat yang tak betul Maka ada satu laki-laki Ketua bagi satu kabilah Tanya Muhammad bin Abdul Wahab Masih dia sebut Tentang Muhammad bin Abdul Wahab ni Beberapa peristiwa Yang menunjukkan kegagalan Fahaman Wahabinya tuanlah dulu. Ini kita banyak baca cerita dia lah. Saya pun bukan rajin telah ah, buat-buat dia ni. <laughs> hmm. Dah ada kesempatan ni baca api. Ya. Apa dia tulis. Nanti munasabah nanti kita sambung. Yang dia sebut tadi betul lah apa dia. Ada ulama-ulama tu -ulama tulis dia bagi jaga pahamah wahabi ni. Itu yang ada kitab ni terjemahan daripada uh, Tuan Guru Haji Cik B. Ahmad yang Ini antara Tuan Guru yang masa dia hidup Jadi rujukan saya juga dalam bab fiqah Dalam bab akidah Dia ada tulis satu risalah Risalah pada menyatakan menolak pahaman kaum wahabi Ataupun kaum muda Kaum muda atau wahabi Ada kesempatan dia Itu saya sebut lah tadi Ada kesempatan tengah baca nanti Saya nak perhati dulu Tengok munasabah tau munasabah Sabah nanti Sama ada dah habis tu kita baca ni Ataupun sambil-sambil tu nanti kita baca hak ni pula <laughs> Tengok munasabah dia cerita apa tu Pasal Tok Guru ni selalu ayat dia uh, tajam. Dia sebut Wahabi. Ha, pengukuhan dia tak kata memang ulama kita dah lama dah tulis kitab-kitab ni. Satu daripadanya. Ni lagi. Hm. Tulis tentang Wahabi saja. Nak cerita Wahabi ni pening. Ha, masa muda kita. Buat kaum muda ni pening. InsyaAllah. Ada soal? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma nabarakulubana. Alhamdulillah minur hidayah tika kama nawarta al-ardha wa minur syamsi ka badana badan rahmatika ya arhamar rahimin warzuqna fahman nabiyyin wa hifzan mursalin wa ilham wa ilham al-malaikati al-muqarrabin wa salim tasliman ala jamin anbiya wal mursalin Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ala dawamihi ذكرك ذاكرون ومغفل عن ذكرك الموت اللهم صل افضل صلاه على اسد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومجالك لما نسلك لما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون اللهم صل افضل صلاه على اسد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومجالك لما نسلك لما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون اللهم صل أوضر صلاة على أسد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومن ذلك وغفر عن ذكرك